Pemansuhan bayaran insentif perkhidmatan kritikal BIPK hanya melibatkan pegawai terbaru yang dilantik mulai 1 Januari 2020. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dalam kenyataannya memaklumkan penerima BIPK sedia ada akan terus menikmati pembayaran BIPK secara khas untuk penyandang KUP mengikut kadar sedia ada seperti yang dinyatakan dalam Surat Pekeliling Perkhidmatan Bilangan 17 tahun 2007 sehingga meninggalkan perkhidmatan. Pegawai yang berkhidmat secara kontrak juga masih layak menerima BIPK sekiranya tarikh tamat kontrak dan pelantikan semula melalui kontrak baharu pegawai adalah secara terus-menerus dan tidak terputus tempoh perkhidmatannya. Menurut JPA, kajian mengenai BIPK hendaklah dilaksana setiap 5 tahun bagi menentukan kewajarannya. Secara prinsip, pemberiannya adalah tidak kekal dan boleh ditarik balik jika skim-skim perkhidmatan berkaitan tidak lagi kritikal. Kajian terbaru yang dilaksana pada 2019 mendapati kesemua 33 skim perkhidmatan yang diperuntukkan dengan BIPK tidak lagi kritikal kerana gagal memenuhi kriteria penawaran yang rendah serta pengisian jawatan yang sukar dilakukan. BIPK pernah dikaji sebanyak 3 kali sebelum ini iaitu pada tahun 1997, 2001 dan 2007.